Hey guys, and welcome back to my channel. Siapa yang belum subscribe tu, subscribe dulu. Yang dah subscribe tu, terima kasih banyak-banyak. Untuk video kali ni, intro dulu. Alright, so hari ni aku nak ajak kau orang tips and cara-cara ke ataupun ni ilmu yang aku belajar dekat bengkel ni lah. So aku harap korang fahamkan and boleh guna untuk di masa-masa akan datang. Alright, so benda yang pertama sekali adalah daripada segi maintenance. Ada orang cakap kat aku maintenance pubat dengan kapcai ni tak sama. Apa yang tak sama? Okay, first adalah minyak hitam. Okay, macam kapcai ada yang pakai satu ataupun pakai dua botol minyak hitam, 1 liter. And ada juga yang macam SBK, 2, 3 ataupun 4. Itu daripada segi maintenance lah. So, jadi macam mana kita nak tahu bila dan masanya kita akan kena tukar minyak hitam? Okay, so ini recommend daripada bengkel dan mana-mana bengkel lah pun recommend adalah kalau kau daily bawa, macam bawa Grab ke, bawa Foodpanda ke ataupun tak kisahlah apa-apa delivery, kebiasaannya recommend adalah 2 minggu sekali ataupun 1 bulan sekali. And kalau macam yang jarang bawa, sama ada mengikut meter 2,500 ataupun 3,000 mileage untuk lepas kau tukar minyak hitam lah. Itu daripada segi minyak hitam. Tak kira lah kapcai, kapcai pun sama juga, 3,000 itu max lah. Lepas dah limit daripada tu, kau bahan pandai sendiri lah. Jam ke apa tu tak termasuk dalam bengkel punya problem. Okay, yang kedua adalah daripada segi tayar. Macam mana kau nak tukar tayar? Ada orang cakap SBK ni tayar mahal lah, ada sampai 1,000 lebih, ada yang 2,000. Okay, so ni daripada bengkel sendiri yang ajar aku. Kau nak tukar tayar depan belakang, so kira yang kali kedua kau nak tukar tayar belakang, kau tukar tayar depan sekali lah. Itu cara nak menjimatkan and cara mudah untuk kau tukar tayar lah. Daripada segi rantai pula, kebiasaannya kita orang minyak kan je rantai. Tak kira lah SBK ke kapcai ke, yang penting kau minyakkan lepas kau cuci ke, lepas kau servis ke, minyakkan je rantai walaupun kau tak tukar rantai. And biasanya kalau dah berzigzag kau punya rantai tu, direkomenkan tukar rantai. And then tukar sprocket bila dah terlampau tajam, better tukarlah. Untuk daripada segi brake pad pula, bila kau dah rasa bunyi-bunyi besi tu, better tukar. Kalau tak, nanti lama-lama kau punya disc bengkuk. Depan atau belakang ke sama je. Dengar bunyi disc bergesel dengan besi sama besi, tukar saja. Okay, yang lain tak ada apa. Untuk minor-minor servis, itulah minor-minor servis. Kalau nak major macam VC ke ataupun top set ke, itu bergantung kepada korang. Kalau bunyi korang masih, walaupun dah 40,000 kilometer, kau punya mileage ODO distance kau dah berapa jauh pun 40, tapi engine kau masih smooth lagi, tak perlu VC. Tapi kalau dah bunyi dah macam kacang ke, bunyi dah kasar ke apa ke, solutionnya buat VC top set. Kalau dia dah kacau sampai engine bawah, kena overhaul lah. So itu saja perkongsian untuk kali ni. Aku harap info-info yang aku bagi ni pendek dan ringkas and dapat membantu korang untuk korang main motor. Tak kira lah motor besar ke, motor kecil ke, yang penting jaga motor. Tak payahlah nak hari-hari cuci pun tak apa. Sebab apa? Bila kau cuci, kadang-kadang ada orang guna sabun-sabun basuh baju. So dia nanti lama-lama kau punya cover set tu semua boleh pudar. So sarankan kau beli yang sabun kereta pun tak apa. Sabun untuk kereta tu kat kedai RM2 pun ada jual. So kau beli, kau basuh kat situ. So tak ada masalah. And then jangan kerap lah. Sebab takut nanti pudar. Kau punya inner ke, kau punya cover set pudar ke. So itu antara-antara minor-minor service yang kau perlu tahu and kau perlu buat. Okay, itu saja perkongsian untuk kali ini. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. I see you guys on my next video. Ciao.